3 things about you yang orang kat luar sana sentiasa tengok you dalam setting yang formal. So dekat MeleTOP ni semuanya santai, casual. So 3 things that you think orang lain semua nak tahu. I pun nak tahu. Okay, I think yang pertama saya pernah pergi bungee jumping. Oh my god. Okay. So I've done that before. So adventurous. Sometimes. Okay. Tapi YB seorang yang serius. Bagaimana bila YB jerit? Ada saat-saat saya juga berjenaka. Oh, ya ke? Walaupun bukan seperti Zizan, tetapi ada cara saya sendiri. YB jangan cabar saya cabar YB masuk Maharaja Lawak Mega this year. Kalau saya masuk, siapa nak jaga kawasan parlimen? YB saya ada YB. Trust me. Okay, fokus. Jawapan kedua. Okay. Jawapan kedua, saya suka, saya merupakan peminat Tegar M. Nasir. Wow. Sudah sekian lama, sejak Ada muda. tak antara lagu-lagu yang you hafal? Tapi I'm not gonna ask you to sing. I'm not gonna ask you to sing. Jual ke suar. Sorry, kenapa? YB gelak joke saya. Oh my god, I'm success. Tak, gelak-gelagak dia lain daripada gelak ngencuk. Oh, dia bukan. Tadi Jamak Billah nyanyikan lagu dia. Suara dia lain. Okay, teruskan. Mentera Semarah Padi lah mungkin. Pasal kena membawa kepada identiti kita. Semangat. Secara, betul. Yeah. Semangat. Kesoni mengalah di kau. Oh, maafkan saya YB. Saya ternyanyi pula YB. Aku pun terkejut. Not bad. Tak lawan M. Nasir lah kan. Tapi adalah sedikit cahaya di akhir terowong. Yang terakhir? Yang ketiga saya mana lupa dah. Apa dia? Suka berkawan, suka masak. Masak. So you can stay awake dengan hanya tidur 3 jam. Saya at 4-5 hours lah. 4 hours, at least 4 hours. How you do that. Tugasan. I'm sure you can do that. You're in show business. I don't know. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nurul Izzah Anwar. Pada semua untuk melihat dan menonton temu ramah saya, interview saya MeleTOP, boleh download aplikasi Astro Go. Tekan skip dan cari video saya. Percuma untuk tontonan semua. Tak ada Astro pun tak apa. Tak ada TV pun tak apa. Bukan customer Astro pun tak apa. Boleh layan secara percuma. Dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri yang mulia. Maaf zahir batin. Moga-moga kita ketemu lagi. Jagalah diri masing-masing.